Uh, saudara selalu mendengar indigo indigo kenapa kita hanya mendengar di, perkataan indigo ni pada tahun 2000-an pada era kegemilangan jenama-jenama dari US jenama-jenama uh, dari uh, UK perkataan indigo hampir tak pernah disebut uh, tetapi apabila tahun 2000-an uh, kita mula mula berbangga bukan berbangga kita mula menganggap satu kelebihan jin apabila dikaitkan dengan indigo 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 so saya akan bercerita tentang indigo Uh, bagaimana kata indigo dipindahkan kepada kata greek uh, menjadi uh, indikon uh, kemudian uh, kenapa dia ada indi uh, dan juga uh, kenapa dia dianggap sebagai uh, apa ni alami uh, itu benda yang penting uh, kerana pewarna yang kebanyakan digunakan dalam industri tekstil disebut sebagai uh, apa ni uh, pewarna sintetik kecuali indigo lalu dikaitkan sebagai pewarna paling tua dalam sejarah pewarnaan uh, tekstil dan waktu yang sama dia kini bangkit menjadi pewarna yang paling mahal dan paling diburu uh, bagi peminat-peminat tekstil tu sama uh, jeans. Uh, share dulu nanti lepas ni saya akan mula tak panjang saya ingat story uh, indigo uh, ataupun uh, apa ni indical uh, indicon uh, juga dikenali sebagai uh, Sam samatrana uh, ataupun uh, uh, Indita, uh, indifan, Indi, Indi, Indigo. Saya tak boleh ingat nama banyak, selamat, banyak, banyak sangat sebutan nama dia mengikut uh, bangsa. ah, uh, uh, Indi Fantara. Okay. So, uh, share. Nanti dah naik angka kita mula Indigo ni pendek je cerita dia. Supaya kita peka bahawa uh, bagi mereka yang main barangan vintage, uh, yang betul-betul 80s, uh, 90s, walaupun kita jumpa deck stock kita tak akan menyebutnya sebagai indigo kita akan menyebutnya sebagai blue jean kenapa bezanya blue jean itu kita dah cerita bahawa blue jean adalah blue di genoa berarti kain biru dari genoa tetapi apa beza dia pula apabila kita menyebut indigo apa beza antara blue jean di genoa yang berusia 4 300 tahun usianya dengan indigo yang berusia 6000 tahun ini kita akan tengok sejarah dia Uh, mengenai uh, kewujudan uh, blue di Genoa Ataupun blue jean uh, Yang berusia 300 tahun sejarah dia Dan juga indigo Yang berusia 6,000 tahun sejarah dia Indigo Ataupun indikon uh, Indigo Kenapa dia indi? Kalau indi dalam uh, bahasa Inggeris Akan merujuk kepada apa saja yang datang Dari kaum yang bukan berwarna kulit putih Iaitu Indian dalam kes ni uh, Indian ini merujuk kepada India uh, India indikon Maksudnya pewarna pewarna yang datang dari India. Kenapa dia sebut pewarna yang datang daripada uh, India? Kerana 600 tahun yang dulu, uh, dia telah digunakan oleh Empire Rome uh, untuk mendapatkan pewarnaan kepada uh, pakaian mereka. Uh, sepenuh, sebelum sebelum uh, tahun 2009, orang menganggap bahawa tahun awal penggunaan indikon atau indigo ini bermula dalam Empire Rome, iaitu kira-kira 600 tahun. Tapi pada tahun 2009, sekumpulan penyelidik telah menemui satu mamia dalam uh, dalam uh, era Maya. Maya adalah era dinasti purba di Mexico yang 6000 tahun dulu. Uh, jadi dia orang jumpa satu mamia yang telah dibalut dengan kain dan kain itu dikesan menggunakan pewarna indigo. Bererti ia telah menjadikan indigo sebagai salah satu teknik pewarnaan yang telah berusia 6000 tahun. Cuma bagaimana teknologi pewarnaan itu dibuat pada zaman indigo atau pada zaman uh, mamiya di uh, apa ni Maya ataupun yang digunakan oleh Empire Roma, uh, Romawi tidak dapat disahkan bagaimana teknologinya. Tetapi saya sahkan apabila pewarna sintetik mula dikenal pasti uh, kita tahu jeans yang dihasilkan di Amerika semua jenama jeans yang dihasilkan di Amerika tidak menggunakan indigo uh, mereka menggunakan pewarna dan zaman sekarang pun masih ada pewarna. Tetapi kenapa tiba-tiba pada tahun 2000-an semua orang mula bercakap tentang oh itu indigo, itu indigo, itu indigo. Aa, kerana wujudnya satu kebanggaan bagi Jepun apabila mereka mula mengeluarkan jeans made in Japan. Apabila jeans made in Japan dihasilkan, kenapa mereka mempromosi uh, indigo, indigo, indigo sebagai sebahagian daripada trademark ataupun sebahagian daripada benchmark jeans Japan. Kerana indigo tidak dihasilkan uh, jeans indigo tidak dihasilkan oleh negara-negara pengeluar jin prominent yang lain kerana faktor geografi ceritanya begini indigo hanya dapat diperolehi daripada pokok kalau kita dalam bahasa Malaysia ni kita sebut pokok nila uh, dia adalah dalam BM ni pewarna nila juga adalah sebahagian daripada spesies indigo uh, itu nila tetapi spesies yang menghasilkan warna indigo ini adalah spesies yang sangat berkualiti tinggi pokoknya hanya boleh ditemui oleh empat tempat di dunia. Pertama, paling banyak ditanam di India sebab itulah Indicon. kerana pertama kali dulu Empire Romawi mendapatkan pewarna ini daripada India, Greece menamakannya Indicon. iaitu sesuatu yang datang daripada India. Yang kedua, apabila dia ditemui dalam kain uh, mamia uh, di Empire Maya 6,000 tahun dulu, pokok ini juga tumbuh di Guatemala. Dan Peru, iaitu di banjaran Andes. Andes ni banjaran dia panjang daripada Mexico dia sampai ke Chile dan di sana ada satu Empire Empire yang, uh, yang tinggal di gunung-gunung yang disebut Maya. Kalau saudara uh, uh, Google dapat Maya, jadi bererti indigo ni telah diproses daripada tanam-tanaman ataupun daun yang kemudiannya ekstraknya diambil dan dijadikan pewarna kepada kain. Pewarna indigo ni bukan spesialis untuk jeans. Uh, kain jubah yang digunakan oleh uh, masyarakat uh, padang pasir di Tunisia masyarakat padang pasir di Somalia juga menggunakan pewarna indigo. Uh, tapi saya sebut empat tempat yang menghasilkan indigo yang telah dikenal pasti hanyalah uh, di Banjaran Andes iaitu Guatemala dan Peru, Kepulauan Rukyu di Jepun, uh, Kepulauan di Taiwan, di India. Dan rupa-rupanya indigo ini telah lama digunakan di, sebab itu dia dipanggil juga sebagai warna Sumateran Kerana dia juga dihasilkan di Sumatera. Beberapa bahagian kain yang ada di dalam masyarakat, penggunaan masyarakat padang di Sumatera juga menggunakan indigo tetapi dari herba yang jenisnya lain. Berarti sebab itulah dia juga dikenali sebagai Sumantaran. Berujuk kepada kain ini juga secara sejarahnya, pernah pewarna ini juga sejarah-sejarahnya telah digunakan oleh masyarakat di Sumatera. Okey, apabila Jepun menghasilkan jeans, dia ingin memberi identiti kepada jeansnya kerana Jepun menghasilkan semuanya hampir kopi. Kebanyakan uh, mesin yang menghasilkan jeans Jepun adalah mesin antik daripada Amerika Syarikat. Uh, kebanyakan uh, kain yang digunakan oleh Jepun, butang dan desain tidak memberi banyak reformasi ataupun revolution kepada jeans. Kecuali dia adalah uh, satu dua potongan yang berbeza daripada jeans yang kita pernah dapat dalam tradisi uh, pembikinan di Amerika Syarikat. Jadi cara Jepun ingin berbangga dan mempromosi jeans mereka pada era mereka baru menjadi kuasa pengeluar seluar, seluar jeans ni, mereka menyebut Indigo. Kerana, Salah satu daripada kelebihan yang pewarna ini dihasilkan di Jepun iaitu pokoknya tumbuh secara liar di Kepulauan Rukyu. Ha, ini menjadikan Jepun mengatakan bahawa salah satu istimewa daripada jeans mereka adalah jeans mereka tidak menggunakan pewarna sintetik ketika jenama-jenama moden yang datang daripada luar Jepun kesemuanya menggunakan pewarna sintetik ataupun pewarna kimia tiruan. Tetapi mereka memberi gambaran bahawa ini adalah pewarna alami yang terhasil daripada ekstrak tumbuhan tumbuhan liar yang didapati di Pulau Rukyu yang diproses secara tradisional warnanya yang diambil dan di Berarti indigo ini adalah sejenis dai tetapi bukan dai kimikal atau bukan dai sintetik. Sejarah indigo ni kalau saudara saya boleh cerita pada saudara bahawa ketika uh, apa ni blue je genuine ataupun blue jeans dihasilkan uh, di uh, Perancis uh, di Itali sebelum dieksport ke Perancis pada abad 1800 ke atas yang saya sebut. Menjadi jeans yang pertama dipakai oleh tentera laut Perancis Mereka masih lagi menggunakan pewarna bukan indigo Tidak menggunakan pewarna indigo Dan apabila Amerika menjadi kuasa jeans pada 1850 Hinggalah 1850 penghasilan Levi's 1889 penghasilan Lee Lee dihasilkan pada tahun 1889 Sampai 1904 adalah Wrangler Jenama Amerika tidak menggunakan pewarna indigo kerana indigo tidak boleh diperolehi di benua Amerika. Untuk membawa pewarna indigo datang daripada Guatemala dan Mexico, kosnya sangat tinggi kerana dua negara tersebut tidak dapat menghasilkan indigo dalam jumlah yang banyak seperti mana yang dihasilkan oleh India. Ini menjadikan hampir dalam sejarah jeans 1850 sampailah tahun 2000, berarti 150 tahun jeans menjadi sebahagian daripada jenama uh, fashion ataupun jenama buruh, indigo tidak pernah dikaitkan dengan jeans. Kecuali apabila Jepun menghasilkan jeans, mereka menggunakan pewarna indigo dan mempromosi bahawa memiliki jeans Jepun yang uh, paling best adalah daripada uh, jeans indigo. Uh, kerana satu, itu memberi trend bahawa bezanya jeans dari Jepun dan jeans dari bukan Jepun adalah jeans Jepun menggunakan barangan uh, pewarna yang terhasil daripada ekstrak tumbuh-tumbuhan. itu yang saya ceritakan pada saudara mengenai indigo dan kenapa Jepun mempromosi jeansnya dengan indigo kerana Jepun sendiri terpaksa mencari identiti jeans dia. Kerana dari segi benang, ketebalan, dari segi desain, dari segi penggunaan butang ataupun penggunaan zip, dia tidak memberi apa-apa revolution kepada industri jeans. Dia hanyalah sebahagian daripada revolution yang telah dicetuskan oleh Amerika daripada 1850 Uh, Levi's bersifat overall kepada Levi's uh, pertama yang dihasilkan bukan overall iaitu pada 1885 uh, ketika apa ni Wrangler menghasilkan uh, jenama bukan kain ketika Lee berdatang datang dengan bentuk overall ini semua telah dilakukan oleh Amerika terlebih dahulu hinggalah jeans ini sempurna dan Jepun hanya menghasilkan jeans pada tahun 1970-an tetapi tidak begitu berjaya dengan nama KD saya bagi tahu pada saudara tu KD8 Ah Inggeris tahun 2000-an mereka menghasilkan jeans dan mereka ingin menggambarkan identiti baru Jepun dalam keadaan mereka bukanlah pemilik uh, apa prestige jeans maka mereka menyebut indigo. Ah uh, itu adalah sejarah indigo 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 yang paling mudah untuk kita cakap indigo telah berusia 6000 tahun sejak empire kuno di uh, Mexico uh, di Maya di Mexico mereka telah mendapat uh, apa ni uh, pewarna indigo daripada Peru dan daripada Mexico. Kemudian pergi kepada Empire Romawi iaitu 600 hingga 700 tahun dulu mereka mendapat pewarna ni daripada India sebab itulah dia dipanggil indigo. Asalnya kata Greek adalah indicon indicon. Kemudian Perancis menyebutnya sebagai indigo. Aa, kemudian Inggeris mengambil mengekalkan perkataan indigo indigo. Itu saja aa, cerita kita mengenai indigo. Aa, kenapa indigo ini menjadi kebahagiaan, aa, kebanggaan jeans Jepun hanyalah kerana Jepun dapat aa, mengubah perception bahawa mereka adalah peniru jeans. Aa, mereka bukan pelopor jeans. Uh, mereka tidak mempunyai reputation tentang jeans kecuali pada tahun uh, uh, apa KD8 dikeluarkan itu pada sekitar tahun 70-an itulah jeans pertama dihasilkan oleh Jepun kemudian berbagai-bagai syarikat Jepun hanya menghasil dengan membeli syarikat-syarikat Amerika termasuk jenama Wrangler termasuk jenama Lee dan kemudian menjadi uh, apa production kepada Levi's tetapi Jepun tidak mempunyai prestige kecuali sekarang mereka menyebut indigo adalah pewarna jeans yang dihasilkan hanya oleh jeans Jepun. Okey terima kasih berapa viewer noh Soa tu saudara nak apa barang? Ah uh, sorry pada yang tertinggal kena preview balik sebab indigo ni taklah panjang cuma saya klasikkan dia bahawa uh, rupa-rupanya kita bukanlah tamadun moden yang menggunakan indigo. Indigo digunakan 6000 tahun dulu dalam teknologi Maya iaitu masyarakat purba di uh, perbanjaran -pe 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 Andes. Kemudian digunakan lagi oleh masyarakat uh, apa Romawi pada abad yang ke-13 iaitu yang dibawa pewarna yang dibawa daripada India. Dan kemudian jangan lupa dunia rantau, dunia Melayu juga menggunakannya dalam kain-kain yang dihasilkan oleh masyarakat dan Sumatera Sebab itu dia juga dikenali sebagai nama Sumantaran Iaitu pewarna yang berasal daripada bumi Sumatera Dan nila, pewarna nila yang kita beli dekat rumah itu adalah sebahagian daripada spesies indigo